Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil salim wa ala alihi wasallam. Sebagaimana saya sebut tadi, hon tak ada buku lagi dah. Saya sebut dah tadi. Saya terlupa kemarin baru ingat. Tak pergi kedai. Jadi tengok sini dulu. Hari ni saya sudah hawa ke sudah lepas ni saya nak tiga hadis hari ni sebab buku tak ada lah. Kita orang panggil mukaddimah lah. Walaupun tak ada buku sebelah pun saya nak buat tiga hadis. Tapi kalau perbincangan pandai apa-apa buku sebelah juga. Jadi tajuk ni babul ghusli wa hukmil janabah. Bab mandi bab mandi dan hukum berjunub. Saya pun berasa malu sikit nak bincang banyak sebabnya bila bincang dengan cara ilmiah ni dia akan sebut benda-benda yang sensitif. Kalau kelas ni ada orang jantan pula kau baru saya sedap. Capung orang tin pun berasa malu sikit dah. Oleh macam mana pun saya buatlah kat mana tapi kalau tengok dalam bila saya buat rujukan kepada kitab-kitab ni kan memang dalam kitab ni dia tidak malu dia sebut cara transparan kan. Kau orang nak cek guku lah. Jadi saya berkadang-kadang saya tak masuk juga, tak tergamuk. Kau kan dah? Sensor lah sikit dah. Tapi kalau tengok dalam kitab tu kan, dia sebut habis. Yang kita tak tergamuk nak baca. Jadi saya berasa ada sikit segan lah nak sebut benda-benda gini. Jadi caca tengok sekat ada dah. Kalau orang jatuh saja tahan juga lah. Kalau orang jatuh saja, saya boleh tepuk habis. Hello Tina. Okey tengok dah. Definisi mandi. Perkataan al-ghuslu ada beza situ al-ghuslu basuh, ghuslu mandi. Dia bezanya bagi ghin, huruf ghin. Ghuslu mandi, ghuslu basuh. Okey. Perbuatan membersihkan atau mandi. Dari segi bahasa, ia bermaksud mengalirkan atau meratakan air ke atas sesuatu. Meratakan air itu dia panggil mandi. Mana kalau tak rata, tak panggil mandi. Berbeza dengan mandi kita, mandi tak rata, tak apa. Jadi mandi dalam syarat ni mandi. Sailanul ma', ratakan air. Ala kulli badani, keseluruh badan. Kalau mazhab Syafi'i pula, biniyatin, dengan niat. Sailanul ma' ala kullil badani biniyatin dengan ia. Dari segi syarak pula ia bermaksud mengalirkan air yang suci ke seluruh badan dengan cara tertentu. Ini mengikut ulama Asy-Syafi'i bererti mengalirkan air ke seluruh badan berserta dengan niat. Bapa, kalau ada mazhab Syafi'i dia niat lalu sebab dia bagi dia kan kalau tak ada niat tak sah lah ni. Jadi ulama yang memperincikan dari segi niat ni kan ialah mazhab Syafi'i. Dia bincang nak qasar ta'aruf ta'yin. Dia bincang benda ni tak. Dia pula nak suruh jadi niat tu disunatkan melampah nak pula. Usolli polpa. Jadi dia tidak diterima oleh mazhab lain ya. Jadi mazhab Syafi'i ni sebab tu dia ada niat. Mengalirkan air ke seluruh badan dengan niat. Kalau tak niat tak jadi. Ada. Okey. Mandi tersebut dikenali mandi wajib atau mandi junub, mandi janabah. Sementara perkataan al-junub berasal dari perkataan al-ijtinab. Apa makna ijtinab? Menjauhi. Apa dia guna menjauhi itu? Dari segi bahasa, ia bermaksud menjauhi daripada sesuatu. Malakala dari sudut syarak, ia bererti orang yang mengalami janabah atau berjunub sama ada disebabkan melakukan jima atau disebabkan keluar mani. Okay, jadi kita akan tengoklah hadis ni satu persatu dia. Janabah bererti jauh dan ia selaras dengan kedudukan orang yang berjunub. Ia wajib menjauhi beberapa ibadat dan tempat ibadat. Tak boleh masuk masjid. Jadi kerana dia tu menjauhi benda-benda yang dia boleh rapat selama kening, maka dia panggil janabah. Orang berjunub mana orang kena menjauhi. Kita boleh tahu dah istilah hari ni, mari mana junub, junub mana jauh. Menjauhi baca Quran, menjauhi masuk masjid. Nampak? Okay.
Dalil pensyariatan mandi junub dalil firman Allah, wa in kuntum junuban fattaharu, dan jika kamu berjunub maka hendaklah kamu bersuci. Ini surah Al-Maidah. Nah, jadi sabit sinilah, maka hukum mandi junub ini adalah wajib. Dalil terdak apa ke dalil mungkin ni hikmah ni saya tukar sini gi guna tajuk sebelum hikmah. Hikmah mandi junub, terdapat beberapa hikmah pensyariatan mandi junub. Antaranya, mandi junub dapat membersihkan seluruh badan agar lebih suci dan bersih dari sudut kesihatan. Mandi junub mampu mengembalikan kecergasan tubuh badan yang lemah setelah mengadakan jima atau keluar mani. Dia boleh menjadikan segar daripada keletihan. Dia ketiga, bagi mandi junub juga berfungsi mengaktifkan peredaran darah. Barulah kita masuk hadis yang ke-88. Hadis pertama lah. Ini sebab saya kata lepas pada ni kita akan baca hadis yang kedua tu nak menjelaskan hukum. Sebab dia hadis 88 ni tak sesuai lagi hukum dia. Dia kena baca bersama dengan hadis 89 dan 90 lah. Okey. Hadisnya ialah hadis riwayat Muslim dalam Sahih Muslim. Hadis ni bernombor 343. Nombor 88 tu ialah nombor daripada kitab Bulughul Maram Ibn Hajar Al-Asqalani. Nah, susunnya dia hadis yang ke-88. 343 tu kalau tengok kepada Sahih Muslim, cari hadis 343 jumpalah ni. Di sanalah dia akan tulis sanadnya. Kalau dalam Bulughul Maram dia tak ada sanad ni. Dalam Bulughul Maram dia akan ambil sekat ni. An Abi Sa'id Al-Khudri anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadasana cuma dia sebut rawahu Muslim. Jadi bila tengok daripada riwayat Muslim, Muslim akan bagi tahu dia boleh mana hadis ni. Dia akan sebutlah bermula Harum bin Sa'id Al-Aili ni beritahu ke dia. Ingat tak? Ni kaedah dia ni, Muslim ni orang yang jumpa dengan Muslim ni ya. Haddasana, telah bercakap kepada kami, katanya Muslim. Harum bin Sa'id Al-Aili. Saya nak ulas semula, kita ngaji hadis dulu. Harun bin Sa'id Al-Aili ni ambil daripada siapa? Dia kata haddasana Ibnu Wahab. Ibnu Wahab ambil daripada siapa? Akhbarani, telah mengkhabarkan pada aku Amr bin Haris. Ibnu Haris ni pula dia ambil daripada Ani bin Syihab Ibnu Syihab Az-Zuhri. Ini ulama hadis. Ibnu Syihab ni ambil haddasahu, telah membicara kepadanya, kepada Abu Syihab. Siapa dia? Anna Aba Salamah Ibnu Amr Rahman. Ambil daripada An Abi Sa'id Al-Khudri, ini sahabat. Sahabat inilah dia dengar ani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ni baru sabda Nabi. Faham tak? Jadi sebab tu kalau tengok dalam kitab-kitab ni, dia tak sanad ni hanya dibuat dalam kitab ni saja. Kitab asal. Jadi Bulughul Maram Ibnu Hajar Al-Asqalani dia tidak muatkanlah sanad ni sebab dia takut jadi tebal kitab dia. Dia akan buatnya dia ambil sekat ni. An Abi Sa'id Al-Khudri anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mak. Lepas tu dia buat rawahu Muslim. Kalau munuk sanak ni kamu tengok kitab rawat riwayat, kita tengok Sahih Muslim lah dia kata. Bukan kata dia tu tak tanggungjawab dah. Dia kata kalau nak tengok sanak sepenuh mugi kepada kitab Sahih Muslim, cari hadis 343, dia akan sebutlah lagu ni. Faham tak? Okey. Jadi saya ambil ni. Sebab tu saya ambil masa juga nak buat ni. Sebab bila saya ambil kitab Bulughul Maram, saya terpaksa kena pergi cari ni. Hal ni saya buat sendiri je ni. Pergi rojok kepada Sahih Muslim 343 tu bilah. Ya tak? Walaupun apuk nipis tu banyak banyak masa juga saya ambil tu nak buat tu buku tu. Dah. Lepas tu saya kena semak pula setiap orang ni yang saya tulis sikah soduk semua ni atau kena rojok kepada kitab satu contohnya misalnya Tahzibu Tahzib, nak tahu siapa dia Harun bin Sa'id ni, sikoh ke tidak sikoh, sebagaimana senara dalam lepas pada ni dah. Okay. Baik, terjemahnya ni ialah telah beri bicara kepada kami oleh Harun ibn Sa'id Al-Aili, telah beri bicara kepada kami oleh Ibn Wahab, telah mengkabarkan kepada kami oleh Amr bin Haris daripada Ibn Syihab, telah beri bicara kepadanya oleh Abu Salamah Ibnu Amr Rahman, telah berbicara kepadanya oleh Abu Sa'id Al-Khudri daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ia bersabda.
Ha, ini baru sampai situ. Jadi sebab itulah kalau kita mengaji, mengajar hadis di balas di masjid, kita tak baca sanak gini. Jemu orang mendengar. Tapi bila kita mengaji hadis, kena sebut lagi ni. Ini kita sebut ni pasal apa? Pasal kita mengaji hadis. Bagaimana? Ini disiplin dia. Disiplin pengajian hadis, kena sebut sanak. Lain pada kita mengajar di masjid balas di, kita tidak nak kepada hadis itu, kita nak intisari pengajaran dia. Okey. Jadi Nabi sebutnya al-ma' min al-ma'. No, hadis ni pendek boleh apa? Al-ma' min al-ma'. Air itu berpunca daripada air. Maknanya air itu apa? Air yang memandi itu apa? Kih memandi. Kerana mutubi air. Itu nak royak. Al-ma' min al-ma'. Nabi sebut lekah dah. Boleh apa hadis ni? Al-ma' min al-ma'. No, mak tu mudah ingat dia. Al-ma' min al-ma'. Air daripada air. Eh, kita kata gapo air daripada air? Air yang memandi saat ni, kerana apa memandi kan? Kerana kih mutubi air. Ada? Dia mak tu air. Mak al-mak air, min daripada mak air. Air daripada air. Kekok sikit saya nak bicara benda begini. Dari segi sana, tengok-tengok. Sebab saya sebut tadi, kita nak dapatkan sikoh-sikoh semua ni, saya rojok kepada kitab Takribu Tahzib oleh Ibn Hajar Al-Asqalani yang buat kita ni. Kosa kata, perkataan-perkataan al-ma' min al-ma' ni ke pada air yang pertama ni, al-ma' pertama ni air ke apa ni? Air yang digunakan untuk mandi. Min tu makna daripada. Air yang kedua pula ialah air mani. Air yang mandi tu daripada air mani. Air, jangan terjemuh gitu. Mana kihnya? Kih mandi kerana kih air ni. Air ni mari atas, atas mukna jiruh atas tubuhmu air ni, kihnya muak tubi air ni. Mana? Ha. Al-ma' min al-ma'. Mudah apa ni? Oh, ngaji hadis hari ini. Al-ma' min al-ma'. Ini hadis riwayat Muslim. Min pada asalnya bererti daripada, tetapi ia di sini ialah menunjukkan illah. Ha. Daripada kerana. Air kerana air. Ha. Dia suruh tukar min daripada tu kepada kerana. Mana? Air kerana air. Ha, kita tukar min ni kerana. Air kerana air. Boleh faham tak? Jiru hai kerana air. Okey. Secara tekstual, secara tekstual mana kita tengok segi kasar hadis itu menjelaskan bahawa diwajibkan ke atas seseorang itu mandi jika keluar air mani. Keluar mani di sini adalah umum meliputi semua jenis mani yang keluar sama ada dengan syahwat atau tidak. Sama ada sengaja atau tidak, bermimpi sedah ataupun tidak, asal ketubik saja mani, maka laki-laki perempuan wajib mandi. Dari segi tekstual orang panggil. Belum bicara gitu. Kita pun secara kasar lah. Nah, kita nak bicara sini. Berdasarkan hadis ini, keluar mandi menjadi salah satu sebab mandi junub. Mandi junub pula, mandi wajib sini atau mandi junub. Okey. Selain itu, secara zahirnya makna hadis ini adalah umum termasuk jika keluar mani disebabkan mimpi atau khayal atau jimak. Mana-mana saja asalkan keluar mani, maka wajib mandi. Nanti cara kita nak faham hadis ni dah. Hal ini bermakna jika tidak keluar mani, maka mandi tidak diwajibkan ke atasnya sekalipun ia mengadakan jimak. Kalau gitu, kalau jimak dengan tidak keluar mani, maka tak wajib mandi. Lagu tu kan, sebab tu saya kata kena baca hadis nombor 2 ni pula. Tapi terima sekat tu hari ni dulu. Terima hadis nombor 1 ni menyebabkan mandi kena keluar mani. Kalau tak keluar mani, walaupun berlaku persetubuhan jimat, tak kena mandi. Ini hadis ni kata begitu. Okay. Al-ma' min al-ma'. Namun begitu makna hadis ini bercanggah dengan maksud hadis berikutnya yang menyatakan wajib mandi disebabkan jima sama ada keluar mani ataupun tidak. Nah, hadis kita nak baca depan ni pula. Sebab tu kena baca bersama. Jadi lawyer dalam mahkamah pun dia ada baca bersama dengan section sikit ada. Section ini kena baca bersama dengan section ni. Orang ngaji pekoh ni lawyer juga sebenarnya. Oleh itu,
Jumhur ulama termasuk para sahabat menyatakan bahawa hadis ini telah dimasukkan oleh hadis berikutnya. Ada ulama hadis kata hadis 88 saat ini dimasukkan oleh hadis 89 depan. Tak boleh pakar tu. Kalau pakar hadis ni kena tubik maning barulah kena mandi wajib. Gitu ke dok kita ngaji kitab mereka tak keluar mani asalkan berlaku persetubuhan maka kena wajib mandi. Okey. Sementara itu ulama bersisih pendapat tentang hukum menggosok ketika mandi. Ha ni dia bincang ni. Wajib ke kita gosok ketika mandi ni? Cemuru ulama berpendapat tidak wajib menggosok badan kerana menggosok tidak termasuk dalam mandi. Sebaliknya ia wajib hanyalah air ke seluruh badan, dia suruh rata ya. Manakala menggosok badan hanyalah sunat. Saya tinggal perkataan rata, hanyalah meratakan air ke seluruh badan. Manakala menggosok badan hanyalah sunat. Jadi pengajaran daripada hadis istifadah ni diwajibkan mandi sekiranya keluar mani sama ada secara sengaja ataupun tidak, wajib meratakan air ke seluruh badan ketika wajib mandi. Itulah dia ia boleh intisari yang kita boleh daripada hadis tadi, al-ma' minal ma' tadi. Digalakkan menggosok badan ketika mandi wajib. Tidak wajib lah, asalkan kita pasti rata air. Nak baca 89 ni pula. Ini satu lapas, orang panggil lapas kinayah. Nabi guna lapas sindiran. Tapi sindiran pun cara dia sebut tu kita berasa macam teruh juga. Haddasana Mu'adz ibn Fadalah qala haddasana Hisham haddasana Abu Nu'aim an Hisham an Qatadah anil Hasan an Abi Rafi' an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni tak berasa lagi sebab tak tengok terjemah lagi. Siapa dia faham Arab boleh tak boleh nampak dah ni. Idza jalasa. Siapa dia tahu makna dia? Baina syu'abihal arba' thumma jahadaha faqad wajabal ghusl. Siapa dia boleh terjemah? Cikgu Kuk boleh terjemah? Idza jalasa. Apabila telah duduk seseorang itu. Baina syu'abihal arba'. Pak cabar. Summa jahal, kemudian bersungguh dia. Fakat wajabah, maka sesungguhnya wajib atasnya mandi. Lagu mana dia sebut? Telah berbicara kepada kami oleh Mu'adz ibn Fadalah, katanya telah berbicara kepada kami oleh Hisham, telah berbicara kepada kami oleh Abu Nu'aim, daripada Hisham, daripada Qatadah, daripada Al-Hasan, daripada Rafi', daripada Abu Hurairah, katanya Rasulullah bersabda, apabila seorang lelaki duduk di antara empat anggota, dua kaki, dua tangan perempuan, lalu dia bersungguh-sungguh melakukannya, makna bersetubuh, maka wajib ke atasnya mandi. Jadi Nabi guna lapak kinayah. Mana bila dia jimak, maknanya. Ini hadis riwayat. Ayat Bukhari. Bagi jadi hadis ini sebut, dia tidak sebut keluar mani ataupun tidak. Dia asal ke berlaku persetubuhan. Maka wajib mandi. Jadi masuklah hadis tadi dah. Tidak masuk juga, mana kena boleh baca bersama gitu. Mana tidak bersetubuh, kalau keluar mani pun kena mani wajib. Bersetubuh tak keluar mani pun mani wajib juga. Tak apa lagi bincang sekat tu tak malu lagi dia. Kau cikgu rasa malu tak? Dah saya nak oyak guana lagi tak? Okey, inilah dia. Saya sebut tadi bila kita chat semua cikgu. Baik. Nak baca sekat ni cari ni. Sebab kita tak ada buku. Zada Muslim, Muslim menambah. Wa in lam yunzil. Walaupun tidak inzal. Inzal ni keluar mana ni? Dia sambung hadis tadi. Jadi pada yang hot warning, tak payahlah hadis. Hadis 88 tak payahlah. Sebab ambil hadis 88, 89 dengan 90 ni. Tidak 90 dan campur dengan hadis ni. Tambahan ni sudah cukup. Dia sebut tadi apabila berlakunya, apabila seorang lelaki duduk di antara empat anggota perempuan itu untuk buat perlakuan jima, maka wajib dia mandi. Persoalan tubik, kalau tak tubik, kalau lah dia tu tidak keluar mani, mari hadirin, wa illam izah, walaupun tak keluar mani, sebut. Maka wajib mandi juga. Okay?
Ada penambahan lafaz daripada riwayat Muslim sekalipun tidak mengeluarkan mani. Ha, jadi tak payah adalah hadis dapat pelapan tadi dah. Ha. Ha, tu dari segi sanad dia saya tak sebaca lah tu dah. Okey. Ini perbincangan sikit. Kita bincang baru ni idza jalasa. Jalasa ni ialah fi'il madhi, kalau dalam bahasa Inggeris dia panggil past tense. Telah duduk, sit. Bukan sit, kalau dalam bahasa dia sat, S-A-T. Telah duduk. Apabila ia duduk, ia merupakan kiasan kepada perbuatan jima. Syu'abihal arba'at, syu'ab ni bermakna cabang atau bahagian. Ia juga merupakan kiasan kepada perlakuan jima. Jahadah, iaitu bersungguh-sungguh melakukan satu kiasan yang menunjukkan perbuatan itu sengaja. Ini ayat sengaja lah. Faqad wajabal ghuslu, maka wajib ke atasnya mandi, iaitu mandi wajib kedua-dua orang yang melakukan jima, laki-laki dan perempuan. Wajib bukan wajib orang kata wajib oleh mandi. Mandi itu jadi wajib ke atas apa? Ke atas pelaku kedua-dua pasangan tadi. Wa illam yanzil, sekalipun tidak keluar, iaitu tidak keluar mandi. Oh, tak baca salah, boleh faham tidak? Okay. Melalui hadis ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan tentang kewajipan mandi apabila seorang lelaki mengadakan jimak dengan isterinya. Ia berdasarkan keterangan hadis, apabila seseorang lelaki duduk antara empat anggota perempuan isterinya, maka wajib ke atas kedua-duanya mandi. Ulama berbeza pendapat tentang maksud empat anggota yang dinyatakan dalam hadis. Ada yang berpendapat dua tangan, dua kaki, dua kaki, dua apa macam-macam. Tapi kita tidak mustahak itu tu. Yang mustahaknya, pendapat yang lebih tepat ialah kedua-dua kaki dan tangan perempuan. Namun kesemuanya menjuruskan kepada makna yang sama, iaitu makna bersetubuh. Jelas itu dah. Biarlah dia kata gapo situ pun. Ia merupakan satu kinayah. Kinayah makna kiasan atau sindiran. Dalam istilah bahasa, kita guna bahasa kiasan. Dipanggil kinayah. Lapas kinayah. Ini diambil dalam hukum fiqh. Hukum fiqh kita ni lapas soreh. Dia panggil lawan bagi kinayah lapas soreh. Lapas tu kan. Dengan lapas kinayah. Misalnya kalau seorang tu dia menceraikan isterinya, kalau dia menggunakan lapas soreh, walaupun dia tidak niat, jatuh juga talak. Gapo lapas soreh? Aku tolak kamu, aku ceraikan kamu. Itu lapas soreh. Tapi kalau dia kata, kita dua ni tak hidup sekali dah. Itu dia panggil lapas kinayah. Perlu kepada tafsir. Kena tanya dia. Dia niat ke apa? Datuk Qadhi akan tanya. Bini dia main dia. Ambo jatuh talak dah. Berapa? Suami ambo kata kita tak hidup sekali dah dua. Panggil suami dia tanya. Tiko mu kata tu mu niat lagu mana? Tapi kalau dia kata aku cerah dah. Walaupun dia gura. Itu lapas soreh. Sebab tu mustahak dah. Ingat dah. Kau tahu dah ni. Tahu dah dah. Tahu dah ke agak ni. Lapas soreh dengan lapas kinayah eh? Oh tak ada lagi. Lapas kinayah ialah lapas sindiran atau kiasan. Lapas kiasan berhajat kepada niat. Lapas soreh tak payuh niat. Gura pun jadi. Ini kena tahu suami isteri dah. Jangan gura. Klik-klik dulu nak gura. Aku cerah lah awak eh? Jadilah lah. Bos dia molek pasal lama dah. Isteri duduk tunggu. Ha? Dia puas bahasa. Oh, dia molek dia dah. Kahwin gora tadi. Gora pun jadi. Kau muslimah tak tahu lagi. Kena royak tu. Jangan gora dah. Cerah, talak, jangan gora. Tapi kalau dia kata, kita duduk suku-suku lah. Sebab kita nak pada tafsir dia. Suku-suku tu takut nak duduk suku-suku. Cara tua. Dah. Mu duduk bilik lain, aku duduk bilik lain. Itu lain tu cerita dia. Apa dia? Apa dia? Itulah. Kalau dia sebut lapas tak lapas tu. Kalau dia pertikar, siapa dia? SGB ke siapa nyanyi dulu. Ramai mufti-mufti duduk tegur dah pada masa dulu. Oh, isteri ku cerahkanlah tu. Ha. Sebab dia, pasal dia lapas soreh ni, gurah pun jadi. Nyanyi pun jadi. Itu kena tanya Tok Peti lagu mana. Sebab saya pun baca dulu. Ramai mufti-mufti dulu tegur lagu ni.
Oh, dia betul lah eh. Kalau orang tak walah tak ambil kira. Baik, ataupun dia guna lapas soreh tapi maksud lain. Ha. Dia guna perkataan soreh tapi dia maksud lain. Gapo dia? Misalnya kita kata dulu timbul persoalan orang gil Mekah. Masa tahun 80-an dulu dia buat muassasah baru mula-mula buat dah. Mula-mula dia perkenalkan muassasah, menyebabkan tabu haji itu hilir punca masa tu. Dia urus tak pandai lagi mula-mula, menyebabkan suami isteri duduk suku. Orang pergi Mekah tak jumpa dengan bini siapa kasi. Dia getuk maktab lain, maktab lain. Bukan calana lah ke mana. Jadi, dia menyebut kepada kata dia macam mana? Hamba cerah dengan bini hamba. Dia sebut cerah, tapi bukan dia cerah. Cerah tempat duduk. Hak lagu tu tak jatuh talak. Walaupun guna lapas soleh, ingat tak? Lapas soleh sebab dia pinjam saja lapas soleh tu. Kita kata lapas soleh awak guna perkataan cerah. Betul lapas soleh tapi dia pinjam perkataan tu. Cerai dengan makna tak duduk sekali, maktab lain. Ha, baik tak? Ha, tu dia. Baik, jadi di sinilah timbul banyak dalam kitab fiqh kita. Ini saya sebut sebagai selingan untuk kita faham. Dia selalu membicarakan lapas soleh dengan lapas kinayah. Jadi Nabi menggunakan lapas kinayah ni untuk mengelakkan daripada perkataan yang mengaitkan, dan ia merupakan salah satu pendekatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Secara tekstual hadis ini menunjukkan bahawa kewajipan mandi adalah semata-mata disebabkan jima sekalipun mani tidak keluar. Ia merupakan pendapat jumhur ulama termasuk empat mazhab. Bila sebut empat mazhab ni kita kena timbul sebab ni tahu belakang dah ada cerita dah. Okey. Mereka berdalilkan hadis ini dan juga lapas tambahan yang terdapat dalam hadis riwayat Muslim. Benda ini dikukuhkan lagi dalam Sunan Tirmizi. Saya baca di situ hadis-hadis daripada Sunan Tirmizi, perlakuan Nabi dengan Aisyah, di mana ke batas sempadan bila Nabi Aisyah berhati, bila dia duduk bersama dengan Aisyah. Sekali tu dia bila nak pergi semaya dia mandi, sekali dia tak mandi walaupun duduk bersama. Jadi ada batas tara situ. Dan hadis tu bila kita baca tu secara sangat terus-terus yang dia kecek. Dan saya pun malu nak sebut sini. Semula. Siapa nak tahu, tanya saya seorang-seorang. Okay. Namun terdapat pandangan ulama yang mensyaratkan kewajipan mandi tersebut adalah jika persubahan itu mengeluarkan mani. Ada juga pendapat ulama lagu tu. Dia pergi hadis tadi. Tetapi Imam Nawawi ini dia keluar hukum. Tahu tak Imam Nawawi ini tak ada bini, dia mati dengan tak bini. Dia mati pun 40 lebih. Oh, dia duduk tunggu. Kata bila nak bini, nanti dulu nak sudah. Dia duduk dulu dalam ilmu dia. Dia buat kitab, dia duduk. Asyik dia, dia ralik. Tidak ralik ke orang kita sini, lambat bini ralik, saya tak. Ini dia ni ralik, duduk cara ke akademik. Siapa mati? Mati umur 40 apa? Ha, 44. Tahun 1970 ni dia mati. Okay? Ha, jadi, walaupun dia tetap menikah, dia boleh royak guna ni. Ilmu dia. Tak ada pengalaman dia ni. Dia kata telah sepakat kewajipan mandi ada disebabkan oleh jimuk sekalipun tidak disertai inzal. Dia kata sepakat ulama. Asalkan berlaku persetubuhan walaupun tidak inzal, iaitu keluar mani, wajib mandi. An-Nawawi menambah lagi makna hadis ini adalah wajib mandi ke atas orang yang bersetubuh dan tiada kaitan dengan keluar mani. Ha, dia tak ada tu. Keluar mani suku. Keluar mani walaupun tidak setubuh, mandi wajib. Bersetubuh walaupun tidak keluar mani, wajib juga. Itu dua benda berbeza lah. Okay. Hukum ini telah disepakati oleh ulama dan tidak ada perselisihan dalam kalangan mereka. Walaupun sebelum ini terdapat perselisihan pendapat dalam kalangan para sahabat dan para tabi'in, namun dengan adanya hadis ini, seolah-olah ia memasukkan hadis yang pertama tadi. Ha, tak ada adalah hadis. Kita baca hadis tadi dengan satu karakter yang dia tu tanpa penambahan muslim tadi telah lengkaplah. Ha, jadi itulah hukumnya kita boleh hari ini dah. Sebab tu saya kata sesat si panjang ada sebabnya tak ada buku lagi, nanti ada buku dah. Jadi cukuplah untuk tu kesilapan saya lah, pasal duk tunggu-tunggu lah, ketulah duk ralik. Tunggu lagi bila nak pergi atas kedai nak buat steak eh. Duk tunggu-tunggu tak apa-apa, tak hari jemaah baru tengok. Tutup kedai dah lah. Kesimpulannya, hubungan jima antara lelaki dan perempuan adalah antara perkara yang mewajibkan mandi sama ada keluar mani ataupun tidak.
Hukum ini telah disepakati oleh para ulama dan tidak ada perselisihan dalam kalangan mereka. Istifadah. Diwajibkan mandi, ini kesimpulan kita. Diwajibkan mandi ke atas orang yang bersetubuh sekalipun tidak keluar mani. Kewajipan mandi tersebut merangkumi pelakunya dan yang dilakukan ke atasnya. Kewajipan mandi hanya keluar mani selepas jima adalah dimasukkan. Hadis nombor mula tadi. Lapan-lapan dimasukkan. Ada soalan sekarang ni?